Diga! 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 Lepas. Oh, okay, take the game. Kau ambil dulu game. Kami dengar Awi. Eh Awi. Sabajak game. Sabajak, sabajak. Okey lah. Dia dengar apa tu? Lancar lah kau. Kau pakai macam ni, kau nak ambil ke? Hey!
Dia bunuh dia. Dah bunuh dia. Halo. Yo, no. Oh my god. Okay, dulu. Aku nak bunuh dia. Cepat lawan dia. Dan chopper. Tak. Sikit. Bang pixel. Yeah. Warrior. Oh, babi, dia tunggu lah chopper kami. Ini dia tu dia. Bye, dah mati dah. Ya, dah mati dah. Aku kat atas eh? Okay. Dia dengar. Dia ambil, dia ambil lah. Dia tak dapat. Bodoh, kau top up cerita lah. Tak cukup pakai pistol, bukan. Okay. Bukan top up. Okay, kau top up. InsyaAllah, kakalah. Kau mana udah mami? Kau top up bawa. Kau yang. Lah, Amin kau tu tau. Jangan jauh dia sikit. Pakai spam. Eh, marah bodoh kau pakai pasal ni. Kau tak apa? Oh, sorry. Aku tak ke. Sorry lah. Alamak.
bodoh nya Kim. Seven sick, champion of Newark. I'll still be. Legendary, head of serial killer, outstanding. Immortal, outstanding. Si jauh aja. Dah keluar. Wih, lancar. Dia kena tanya. Weh, milih je lah weh. Dengar weh. Champion of Newark, legendary Hibisha. Serial killer Hibisha. Massacre. Immortal. Bodoh pakai pasal top up. Top up. Bodoh nak kuat top up. Blood mush. Hibisha. Bodoh pami main hack. Hack pada otak ni. Ada kan promo satu lagi pada kau. Nuk mili, nuk mili. Alay. Wah dia kena atas, kena atas. Kena atas. Ada atas. Ultimate Warrior. Wadah yang kem. Jom marah. Mili.